Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri din wad dunya wal akhirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati seluruh pegawai takbir masjid, yang saya sayangi MC pengacara majlis, yang saya kasihi yang berbahagia Datuk Pangeran kita, yang saya hormati sekalian asatizah, yang saya sayangi sekalian anak-anak yang hadir dan juga sekalian jamaah yang hadir pada pagi ini. Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man la yarham la yurham." Siapa-siapa yang tidak mempunyai sifat kasih, maka dia tidak berhak mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita dihidupkan sehingga pagi ini adalah dengan kasih sayang Allah. Kita mendapat ilmu dan berada pada tempat baik adalah dengan kasih sayang Allah. Bukan sebab kita mahu untuk berada pada tempat seperti ini, tetapi adalah sebab Allah telah memilih kita. Maka ini dinamakan hidayah dan taufik. Sebab itu Allah boleh ambil kita dan pilih kita daripada tempat yang tidak baik, lalu diletakkan kita kepada tempat yang baik. Dan Allah juga boleh mengambil kita daripada tempat yang baik, lalu diletakkan kita kepada tempat yang tidak baik. Kerana itu adalah kehendak daripada Allah. Sebab itu kita sebagai seorang hamba Allah sentiasa mengharap agar hidup ini sentiasa diberikan kebaikan. Justru itu Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan kepada kita dengan satu doa. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Apa kehebatan doa ini? Kehebatan doa ini yang pertama, kita menyadari bahawa kita adalah hamba Allah.
yang kita tidak boleh menentukan takdir kita. Kita berharap agar Allah memberikan kita takdir yang baik. Sebab itu dalam rukun iman yang keenam beriman dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yang keduanya, dengan kehebatan doa ini, kita menyedari bahawa kita tidak akan mampu berbuat apa-apa tanpa dengan pertolongan daripada Allah. Begitulah yang terjadi kepada bapa saudara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi menginginkan bapa saudaranya masuk Islam, tetapi telah ditegur oleh Allah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allah yahdi man yasha. Hai Muhammad, la tahdihi man ahbabta. Engkau tidak mempunyai hidayah bagi siapa-siapa yang engkau sayang. Walakinna Allah yahdihi man yasha. Akan tetapi Allah akan memberikan hidayah pada siapa-siapa yang Ia kehendaki. Sebab itu, perkara ini paling kita takuti di dalam kehidupan kita. Kita takut saat hidup kita Islam, tetapi akhirnya dikufurkan oleh Allah. Dan perkara yang kita takut pernah berlaku pada saudara-saudara kita yang lain. Ada yang hidupnya kafir, tetapi akhirnya diambil dan dipilih, dikasihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang Allah ajar kita dalam tiap-tiap salat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Dikau ya Allah kami melakukan ubudiyah. Kita melakukan ibadat, segala perkara baik. Seumpama pada pagi ini kita semua berada di dalam majlis ilmu ini, sebenarnya adalah pilihan daripada Allah. Wa iyyaka nasta'in. Jangan lupa perkataan iyyaka nasta'in. Jika Allah tidak memberikan pertolongan, nescaya kita tidak akan mampu membawa dua kaki kita untuk melangkah ke rumah Allah. Walaupun kita sihat, kita tidak akan mampu untuk berada di dalam majlis ilmu dengan kesihatan kita. Kerana ini adalah pilihan daripada Allah. Kenapa Allah pilih kita? Sebab Allah terlalu sayang kita. Majlis ilmu dan majlis zikir seperti ini, ramai yang menyangka bahawa tidak ada apa-apa yang kita akan perolehi melainkan selain daripada ilmu. Kita jangan lupa bahawa apa yang dijanjikan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap majlis zikir dan majlis ilmu ini ada dua perkara yang tersembunyi, yang tidak kita lihat. Yang pertamanya adalah rahmah daripada Allah. Maka setiap saat ini rahmat Allah turun kepada kita. Setiap detik rahmat Allah turun kepada kita. Setiap saat Allah memberikan rahmat kepada kita. Yang keduanya adalah keampunan. Setiap saat sehinggalah kita berhenti selesai daripada majlis ini, maka bermula daripada awalnya majlis ini Allah mengarahkan seluruh makhluknya, sama ada yang di langit dan di bumi, sama ada yang di darat dan di laut, memohon keampunan untuk orang yang berada di dalam majlis ilmu. Saat ini seluruh makhluk Allah sedang menyebut nama-nama kita semua, tuan-tuan. Sekarang ini seluruh makhluk-makhluk Allah yang berada di darat dan di laut
dan juga yang terbang di atas langit sedang menyebut-nyebut nama kita di hadapan Allah Rabbul Izzah. Mereka sedang menyebut-nyebut nama kita, memohon keampunan kepada Allah. Ya Allah, ampunkanlah fulan bin fulan. Ya Allah, ampunkanlah fulan bin fulan. Ya Allah, ampunkanlah fulan bin fulan. Tuan-tuan, bolehkah kita kira sebanyak mana makhluk yang ada di bumi ini yang sekarang sedang memanggil-manggil nama kita dan menyebut-nyebut nama kita di hadapan Rabbul Izzah, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah yang dikatakan kasih sayang Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala mahukan hambanya sentiasa dalam kebaikan. Sebab itu, tuan-tuan dan sekalian anak-anak yang hadir, kita ini setiap saat hanya mampu meminta rahmat Allah. Tetapi rahmat Allah yang diturunkan ke bumi ini daripada 100 rahmah, hanya satu saja yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan rahmat itu akan dibahagi-bahagikan. Sebenarnya kalau kita lihat kepada angkanya terlalu sedikit. Orang yang bijak sahaja yang mampu untuk menerima rahmat daripada Allah. Kita jangan lupa bahawasanya dunia ini tidak lama Allah akan hancurkan. Dunia ini tidak lama Allah akan binasakan. Seperti yang Allah sebutkan, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah akan goncangkan bumi ini. Allah akan binasakan bumi ini. Apa yang kita lihat, bumi ini terlalu uzur dan terlalu tua. Bumi ini kerap kali memberikan isyarah kepada kita. Kalaulah bumi ini sebagai seorang ayah, dia akan memberitahu kepada kita saat ayah ini batuknya yang tidak pernah berhenti. Dia cuma ingin memberitahu kepada kita, aku telah uzur. Tetapi anak-anak tidak menghiraukan akan batuk seorang ayah ini yang telah bertahun-tahun memberitahu kepada anak-anaknya, wahai anak-anakku, bahawa ayahmu telah uzur dan ayahmu tidak lama lagi akan meninggalkan kamu. Begitulah dunia ini. Tatkala kerap berlakunya gempa bumi, kerap berlakunya gerhana matahari dan bulan, waktu itulah apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila kerap berlakunya gempa bumi dan kerap berlakunya gerhana, maka Nabi kata telah hampirnya akan saat berlakunya qiyamah. Maka sebab itulah apa yang dinyatakan oleh Nabi bukan untuk menakutkan kita, tetapi apa yang dinyatakan oleh Nabi supaya kita dapat bersiap sedia untuk balik menemui Allah, supaya kita bersedia untuk kita menghadapi akan saat yang kita akan tempuh. Sebab itu, pagi ini saya teringat akan satu kalam ulama, agar kita ini tidak terlalu leka, maka siapkan diri kita dengan beberapa perkara yang perlu kita siapkan untuk menghadapi zaman mutakhirin ini. Yang pertama, persiapkanlah dengan iman yang sempurna. Percayalah kepada Allah. Bila sebut tentang iman, Nabi nyatakan kepada kita al-iman, iqrar bil lisan wa tasdiq bil qalbi wa amal bil arkan. Dalam arti kata, iman ini percaya. Percayalah dengan Allah. Percayalah yang Allah ini maha penyayang. Percayalah yang Allah ini maha berkuasa. Bagi anak-anak yang sedang belajar, kalian percayalah yang Allah ini maha berilmu.
Sebab itu, bila sebut tentang seorang pelajar, tidak semua Allah pilih menjadi orang yang Allah kasihi. Dalam 100 seorang yang menuntut ilmu, tidak semua yang Allah pilih menjadi seorang ulama. Sebab itu, dalam 100 orang yang menghafal Al-Quran, tidak semua yang Allah pilih dapat berjaya menghafal 30 juzuk. Walhal guru yang sama, manhaj yang sama, aturan yang sama. Jika segi akal kita, sepatutnya manhaj yang sama, jadual yang sama, guru yang sama. Mereka ini tidak mungkin mendapat ilmu yang berlainan. Tetapi ingat, itu adalah pilihan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang keduanya, maka dalam keadaan ini, apa kata ulama? Setelah kita sempurnakan keimanan kita, beriman kita, kepercayaan kita, yang sepatutnya kita persiapkan, maka hendaklah kita mempersiapkan diri kita dengan ilmu yang bermanfaat. Kenapa, tuan-tuan? Kerana Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan kepada kita, apabila Allah menghendaki seorang hambanya untuk menjadi hamba yang baik, lalu Allah mengkurniakan kepadanya akan kefahaman tentang hukum hakam agama. Lalu kita bertanya, kenapa perlu aku tahu tentang hukum hakam agama? Supaya kita dapat membezakan mana betul dan mana salah. Apa yang kita buat ini betul atau tidak? Yang ini salah atau tidak? Yang ini betul atau tidak? Kenapa perlu kita tahu yang ini betul atau tidak? Supaya apabila kita buat sesuatu perkara, kita dapat merasakan kalau kita buat benda tidak betul, maka kita dapat merasakan bahawa Allah tidak suka aku. Kerana apabila kita buat benda salah, Allah akan membenci aku. Perasaan ini sepatutnya kena ada dalam semua hamba Allah. Sebab itu Allah berikan kepada kita ilmu, bukan untuk mendapat status sebagai orang alim. Kita Allah berikan ilmu supaya dapat memelihara kemurkaan Allah atas diri kita. Apa yang aku buat ini Allah redha tak? Apa yang aku buat ini Allah sayang tak? Apa yang aku buat ini Allah suka tak? Apa yang aku buat ini Nabi sayang tak? Apa yang aku buat ini Nabi suka tak? Tuan-tuan, kenapa kita kena bersifat sedemikian? Sebab jika Allah benci kita, kita akan susah di akhirat. Dalam dunia ini kita sudah merasakan kesusahan hidup. Tuan-tuan, akhirat ini 1000 kali susah. Kalau dalam dunia ini kita merasakan banyak kesulitan di dalam hidup, di akhirat lebih lagi. Kalau di dalam dunia ini kita merasakan sakit itu terlalu sakit, tetapi di akhirat itu terlebih sakitnya. Nikmat di dalam dunia ada penghujungnya, tuan-tuan. Kekayaan di dalam dunia ada tempat berhentinya. Kemiskinan di dalam dunia ada tempat akhirnya. Kesakitan di dalam dunia ada tempat titiknya. Tetapi di akhirat khalidina fiha abada. Kesakitan tidak ada tempat berhentinya. Kenikmatan tidak ada tempat berhentinya. Pertemuan tidak ada tempat berhentinya. Pertemuan tidak ada tempat perpisahannya. Maka inilah akhirat. Inilah saat yang kita nanti-nantikan, iaitu jannah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketiganya, untuk kita berjalan
menjadi seorang hamba Allah yang baik dan mendapat kasih sayang Allah, maka perlunya amal saleh. Bukan sekadar kita mengutip mutiara-mutiara ilmu, lalu tidak menjadi apa-apa faedah di dalam hidup kita, maka kita akan didakwa oleh Allah. Tuan-tuan, jangan kata ilmu ini boleh menjamin kita jadi orang baik. Kita bukan tidak tahu perkara itu salah, kenapa kita buat? Kita tahu seorang anak apabila ia melawan akan kata ibu bapanya salah. Kenapa dia buat? Kita tahu kalau kita hasad di antara sesama saudara kita itu salah. Kenapa kita buat? Kita tahu kalau kita rasa kitalah yang terbaik di kalangan orang lain itu salah. Kenapa kita buat? Kita tahu merasakan lebih pandai daripada orang lain. Aku lebih tahu dan aku itu dan aku ini. Kenapa kita buat? Walhal perkara itu kita tahu. Sebenarnya, tahu itu tidak akan mampu menjadikan kita orang baik jika mana tidak disertakan dengan i'anah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab orang alim ada dalam neraka Allah. Abid ada dalam neraka Allah. Seorang ayah ada dalam neraka Allah. Seorang ibu ada dalam neraka Allah. Seorang yang salat ada dalam neraka Allah. Seorang yang puasa ada dalam neraka Allah. Seorang yang baca Quran ada dalam neraka Allah. Seorang yang bersama Rasulullah ada dalam neraka Allah. Jangan lupa kalian Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay berselawat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Ubay matinya dikafankan dengan jubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi hatinya membenci Sayyidina Rasul. Sebab itu yang dilihat adalah kasihnya kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum. Sesungguhnya Allah itu tidak melihat akan rupa kamu dan tidak melihat sebanyak mana harta kamu. Akan tetapi Allah melihat akan hati-hati kamu dan niat kamu. Sebab itu tuan-tuan, janganlah kita berbangga dengan apa yang kita ada sekarang sebelum kita diterima Allah. Jadi persoalannya, apa yang aku buat sekarang untuk apa? Untuk supaya Allah terima aku. Apa yang kita buat hari ini untuk apa? Supaya Allah terima aku. Apa yang aku buat baik untuk hari ini untuk apa? Supaya Allah terima aku. Kebaikan yang kita buat hari sebenarnya tidak banyak pun kalau nak dibandingkan dengan kebaikan yang telah dibuat oleh salafus salih. Sedekah yang kita buat hari ini tidak banyak pun kalau kita nak bandingkan dengan sedekahnya salafus salih. Quran yang kita baca pada hari ini tidak banyak pun kalau kita nak bandingkan dengan Al-Qurannya salafus salih. Hari ini, jika kita seorang hafizul Quran, jangan kita bangga yang kita seorang hafizul Quran. Kerana orang yang hafal Quran masih dalam neraka Allah jika mana ia tidak mengamalkan Al-Quran. Kerana apa yang dijanjikan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hafizul Quran wa yahmiluha, orang yang menghafal Al-Quran dan beramal dengannya, yakni yang menanggung Al-Quran. Ingat, kadangkala kita yang telah menghafal Al-Quran, kita bangga dapat menyelamatkan akan keluarga kita. Ingat, jika kita yang hafal Al-Quran masih tidak boleh keluar daripada neraka Allah, bagaimana kita ingin mengeluarkan akan keluarga kita dari neraka Allah? Tidak mungkin orang yang berada di dalam neraka boleh mengeluarkan akan warisnya daripada neraka Allah. Sebab itu, jika kita berada pada tempat itu, berhati-hatilah. Gelaran sebagai seorang hafiz sebenarnya bukan besar, tetapi
Gelaran seorang hafiz yang dapat masuk jannah Allah adalah satu gelaran yang besar pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, ketika saat kita mula menghafal ayat-ayat Al-Quran, maka saat itu bermulalah rasa ketakutan di dalam hati-hati kita. Saat itu kenapa kita perlu rasa takut? Kerana jiwa seorang hamba Allah, dia akan sentiasa berharap dan minta kepada Allah, Ya Allah, maka jadikan Al-Quran ini sebagai satu syafaat ke atasku. Seperti mana yang disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Quran hujjatul laku wa alaika. Quran ini menjadi syafaat atau sebaliknya. Kena ingat tuan-tuan, jika mana satu hari ada sekelompok pelajar-pelajar datang bertemu dengan saya di madrasah di Semenanjung. Mereka kebanyakannya menghafal 30 juzuk. Lalu saya bertanya kepada mereka, apakah kalian tinggal salat subuh? Saat mereka bertemu dengan saya pada waktu petang, saya bertanya, berapa orang daripada kalian yang tidak bangun salat subuh? Sebahagian mereka mengangkat tangan. Saya dan saya. Jika kalian yang menghafal Al-Quran meninggalkan salat, bagaimanakah kalian untuk menyelamatkan ibu dan ayah kalian? Jika kalian sendiri tidak beramal dengan Al-Quran, bagaimana kalian dapat menyelamatkan insan lain daripada neraka Allah? Yang mana Allah nyatakan semuanya di dalam Al-Quran. Jika kita yang menghafal Al-Quran, saat pada itu mulut kita mencaci dan memaki kawan-kawan kita yang lain dengan perkataan bodoh dan sebagainya, yang mana Al-Quran melarang perkataan-perkataan sedemikian. Jika kita yang menghafal Al-Quran tetapi kita tidak menanggung akan Al-Quran itu seperti mana perintah Allah, apa mungkin kita boleh masuk syurga Allah? Sebab itu takutilah akan apa yang telah disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi tidak pernah berbohong. Kerana kalam Nabi adalah sidik. Nabi tidak pernah berbohong kepada kita semua. Kerana apa yang Nabi kata adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu, jadikan amal saleh ini sebagai satu perkara di dalam hidup kita. Tuan-tuan, amal saleh ini, apa yang kita buat selalu bila kita dengar tentang amal saleh, kita rasa aku perlu semayang banyak, puasa banyak dan sebagainya, zikir yang banyak. Tuan-tuan, Allah ini memberi kemudahan kepada kita. Cukuplah dengan kita memberikan senyuman kepada saudara se-Islam kita. Maka itu adalah sedekah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, cukuplah dengan kita memegang tangan saudara kita dengan penuh kasih sayang. Maka itu adalah amal saleh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah jika kita menyayangi isteri dan anak-anak kita dengan penuh kasih sayang. Maka itulah amal saleh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah dengan kita membuang kebencian dalam hati kita semua, lalu kita menggantikan dengan kasih sayang di antara kita dan masyarakat sekeliling. Maka itulah amal saleh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ramai orang yang mampu salat, tetapi tak ramai orang mampu menyayangi orang lain. Ramai orang yang mampu baca Quran, tapi tak ramai orang yang mampu untuk menghilangkan sangka buruk dengan orang lain. Ramai orang yang mampu berpuasa, tapi tidak ramai orang yang mampu untuk menahan dirinya daripada membuka aib orang lain. Sebab itu, jika kita berjaya, maka jangan remehkan kebaikan yang kecil, kata Nabi. Walaupun
kita hanya meletakkan kasih dan sayang kepada saudara se-Islam kita yang lain, maka itu adalah amal saleh. Sebab itu sampai Nabi janjikan kepada kita, kita akan mengikuti siapa yang kita cintai, kita akan mengikuti siapa yang kita sayangi. Sebab itu hari ini saya ingin berpesan kepada saudara se-Islam saya di Qaryah ini dan di tempat ini. Mulai hari ini, kita belajarlah untuk menyayangi orang lain. Seperti mana yang diperintah oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Satu perkara yang susah tuan-tuan, kita dengar macam senang, iaitu kita sayang orang lain. Tuan-tuan, sayang ini bermula daripada qalbun. Sayang ini bukan bermula daripada lisan, tapi sayang ini dia terbit daripada hati. Sebab itu saya bertanya kepada tuan-tuan, kenapa sampai hari ini semua orang sayang Nabi? Kenapa sampai hari ini semua orang ingat Nabi? Kenapa sampai hari ini orang yang tak kenal Nabi dan tak pernah jumpa Nabi sebut-sebut nama Nabi? Tuan-tuan, jawapan dia ini. Kerana 1400 tahun yang dulu, Nabi telah sebut akan nama-nama kita semuanya. Nabi telah menyayangi kita. Nabi telah meminta agar kita tidak susah. Nabi telah minta agar Allah angkat bala di kalangan umatnya. Nabi telah terlalu menyayangi kita. Walaupun Nabi tak pernah jumpa kita, tuan-tuan. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW. Kesedihannya membuatkan sehingga badannya kurus, tuan-tuan. Lalu Rasulullah tanya, apakah engkau sakit? Maka dia mengatakan tidak, tetapi aku terlalu risau. Rasulullah tanya, apa kerisauan kamu? Maka dia berkata kepada Rasulullah, ya Habib Allah, aku risau aku tidak boleh bertemu dengan kau kelak. Saya ingin bertanya kepada diri saya dan seluruh keluarga saya di Sandakan. Pernah tak ada kerisauan itu dalam hati kita setiap hari? Pernah tak ada di dalam hati kita, boleh tak aku jumpa Sayyidina Rasul besok di Yaumul Akhir? Saat itu Rasulullah menyatakan kepada sahabatnya, Rasulullah kata, kamu jangan risau. Kerana apa kata Nabi? Aku akan menemui kamu pada 3 tempat, katanya. Yang pertama, kalau kau cari aku, kau tak jumpa aku. Kau cari aku di mizan, kata Rasulullah SAW. Jika engkau tidak temui aku di mizan, kata Nabi SAW, engkau cari aku di titian sirat. Kau akan jumpa aku di titian sirat, kata Rasulullah SAW. Tuan-tuan tahu tak apa Rasulullah buat di titian sirat? Rasulullah tunggu kita di seberang sana. Dan setiap kali umatnya ingin meniti titian sirat, Rasulullah berdoa kepada Allah, Ya Rabb, Sallim ummati. Ya Rabb, Sallim ummati. Ya Rabb, Sallim ummati. Setiap kali umatnya ingin meniti titian sirat, dia berdoa kepada Allah Rabbul Azzah, wahai Tuhanku, selamatkanlah umatku. Wahai Tuhanku, selamatkanlah umatku. Tuan-tuan, siapakah umat yang Rasulullah ingin selamatkan itu?
umat yang tinggal solat subuhnya. Siapa yang Rasulullah doa itu? Umat yang mulutnya masih tidak berhenti membuka aib orang lain. Umat yang mulutnya memaki isteri dan anak-anaknya. Umat yang mulutnya memaki saudara Islamnya yang lain. Rasulullah, tuan-tuan, dengan penuh kasih sayang menunggu di seberangnya. Berdoa kepada Allah, Ya Rabb, salim ummati. Selamatkan umatku, Ya Allah. Tuan-tuan, siapakah umat itu kita? Yang kita masih tidak boleh berubah. Beginilah. Umur saya hampir kepada 60. Apakah 60 tahun, umur yang hampir menuju 60 tahun ini tidak cukup untuk saya menggunakan peluang ini untuk berubah jadi orang baik? Apakah 60 tahun ini masa yang sedikit dan pendek? Peluang yang Allah beri kepada kita untuk kita jadi hamba Allah yang baik. Apakah 60 tahun ini masa yang sekejap untuk kita berubah menjadi insan yang baik? Apakah 60 tahun ini tidak cukupkah untuk kita berubah menjadi orang yang baik? Tuan-tuan, bagaimana kita ingin berkata di hadapan Allah Rabbul Izzah? Saat kita berkata di hadapan Allah, farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Allah, boleh tak kau hidupkan aku kembali? Kami nak buat baik, kami nak berzikir, kami nak sedekah, kami nak berkasih sayang, kami nak jadi orang baik, ya Allah. Allah kata, apakah kau tidak sedar bahawa engkau baru datang daripada dunia ini? Tidak cukupkah umur 70 tahun yang aku berikan kepada engkau untuk engkau mendapat peluang jadi hamba yang baik? Tuan-tuan, kita tidak mampu untuk buat baik macam orang lain. Sebenarnya Allah tahu kita lemah. Yang Allah hendak tengok daripada kita, apakah kita berusaha untuk jadi orang baik. Tuan-tuan, ada satu hamba Allah datang bertemu dengan saya. Dia berkata, Ustaz, saya selalu jatuh bangun. Apakah Allah nak terima saya, Ustaz? Satu jawapan saya, Allah tidak melihat akan jatuh dan bangun kamu. Tetapi yang Allah lihat, apakah kehendak kamu untuk kembali kepada Allah? Sekuat mana kamu untuk jatuh dan bangun itulah, sekuat itulah kehendak kamu untuk balik kepada Allah dengan penuh harapan supaya Allah menerima kita. Maka itulah yang Allah pandang, apa yang kita laksanakan di dalam bumi ini. Tuan-tuan, sebab itu saya pernah berkata di dalam kuliah saya, ketika saat 2/3 malam kita tidak mampu untuk sembahyang sunat seperti orang lain, cukuplah jika kita mampu memanggil namanya. Sebenarnya, tuan-tuan, Allah mahukan kita menjalinkan hubungan dengannya.
Apakah hamba-Ku ini masih mengingati Aku? Apakah hamba-Ku ini masih ingat kepada Aku yang memberikan kehidupan ini untuknya? Tuan-tuan, hari ini saya hidup dan tuan-tuan hidup bukan sebab kita mahu hidup, tetapi sebab Allah telah menghidupkan kita. Maka ini adalah nikmat daripada Allah. Saya tidak tahu bilakah saat Allah mahu mematikan saya, sebab ini adalah rahsianya. Tetapi seorang hamba Allah sentiasa mengharap agar pertemuannya dengan Allah Rabbul Izzah dengan pertemuan yang begitu indah. Lisannya tidak akan melupakan Allah. Sebab itu tuan-tuan, kematian yang disayangi oleh Allah adalah kematian seorang hamba yang mulutnya tidak lupa saat ia bertemu dengan Allah. Tapi Nabi pernah berkata kepada kita, dalam 1000 orang, orang yang tak lupa ini seorang saja, tuan-tuan. Dalam 1000 orang, orang yang tak lupa nama Tuhannya saat matinya seorang saja, kata Nabi. 999 mereka lupa dengan Allah saat kematiannya. Dalam 1000 orang, Nabi kata yang bighairi hisab, seorang saja, kata Nabi SAW. Tuan-tuan, kalau dalam Korea kita ada 10,000 orang, dalam 10,000 orang yang Allah pilih hanya 10 orang yang bighairi hisab, apakah kita tidak pernah berharap, ya Allah, jadikan aku dalam golongan 1 orang daripada 1000 orang yang dinyatakan oleh Rasulullah SAW. Inilah tuan-tuan yang perlu kita ada dalam jiwa kita. Dan yang terakhir, tuan-tuan, apa yang perlu kita laksanakan dan kita adakan, wujudkan dalam hati sanubari kita, iaitu keikhlasan. Sebenarnya Allah tak tengok amal kita sedikit atau banyak. Tapi yang Allah tengok adalah keikhlasan seorang hamba-Nya. Allah tak tengok sekuat mana kita, tetapi yang Allah nak tengok seikhlas mana kita. Allah tak tengok sebanyak mana apa yang kita buat, tetapi Allah nak tengok seikhlas mana yang kita buat. Sebab itu tuan-tuan, perbezaan antara amalan yang ikhlas dan amalan yang tidak ikhlas dilihat pada penyempurnaan amalan tersebut. Sebab itu apabila kita ikhlas, saat itulah apa yang kita buat ini walaupun sedikit tetapi kita sempurnakan sungguh-sungguh, kerana kita buat ini adalah kerana kasih dan sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, mudah-mudahan apa yang kita lalui di dalam kehidupan ini, sertakanlah dengan keikhlasan. Buatlah dengan keikhlasan. Iringkanlah dengan keikhlasan. Kalau kalian belajar, janganlah kalian niat nak jadi orang alim, kerana orang alim ada dalam neraka. Kalau kalian belajar, kalian niatlah untuk menjadi insan yang bertakwa kepada Allah, kerana orang yang bertakwa tidak ada dalam neraka Allah. Sebab itu, kalau kita buat suatu perkara, kita niatkanlah ikhlas kerana Allah Rabbul Izzah, maka kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita buat, Allah akan pandang walaupun sedikit. Apa yang kita buat tidak banyak, tuan-tuan, tapi Allah terima. Sebab itu, apabila setiap amalan yang kita buat tak macam orang lain,
kita tak mampu untuk buat amalan seperti mana orang lain. Tetapi kita tidak lupa akan amalan yang sekecil-kecilnya. Tuan-tuan, satu hari saya berkata dalam kuliah saya, kerana saya melihat zaman ini terlalu ramai orang susah. Ada orang yang tidak mampu membeli makanan untuk anak isterinya. Ada orang yang tidak mampu bayar sewa rumahnya, sehingga ia dihalau daripada rumah sewanya. Ada orang yang tidak mampu untuk mengisi minyak motornya menuju kepada tempat kerja. Saya berkata dalam diri saya, apa yang mampu saya buat untuk mereka? Saya bukan orang kaya yang saya dapat tolong ramai orang. Saya bukan jutawan untuk saya agihkan harta saya kepada orang yang susah saat mereka lapar, saat anak-anak mereka menangis untuk meminta akan secawan susu. Saya tak mampu buat apa-apa, tuan-tuan, untuk menghentikan tangisan anak-anak ini. Ketika saat mereka ini dihalau daripada rumah sewanya, saya tidak mampu memberikan perlindungan rumah kepada mereka. Lalu saya berkata dalam hati saya sendiri, bagaimanakah jika Nabi hidup pada zaman ini dan melihat apa yang sedang kita buat, kita tidak buat apa-apa untuk saudara Islam kita. Walaupun kita mengangkat tangan, tuan-tuan, mengadu kepada Allah, ya Allah, saudara se-Islamku tengah susah dan anak-anak mereka sedang menangis kerana tidak dapat susu daripada ibu-ibu mereka, ya Allah. Pernah tak kita angkat tangan pada setiap malam mendoakan mereka? Tolonglah angkat kesusahan saudara se-Islamku, ya Allah. Tolonglah selesaikan masalah saudara se-Islamku, ya Allah. Tuan-tuan, jika perasaan itu tidak ada dalam jiwa kita, besok Allah akan memanggil kita dan mendakwa kita di yaumul akhir. Sebab itu, kita tidak mampu tolong mereka dengan duit kita. Kita tak mampu nak selesaikan masalah mereka. Hari ini, saya menyeru kepada semua orang, supaya besok kita di akhirat, kita tidak didakwa oleh Allah. Maka jangan lupa mendoakan kawan-kawan kita dan saudara kita. Kita tak mampu tolong mereka dengan harta kita. Kita tak mampu tolong mereka nak selesaikan masalah mereka. Tapi apakah kita tidak mampu mengangkatkan tangan kita, mendoakan agar mereka beroleh rahmat daripada Allah? Kenapa saya perlu katakan perkara ini? Sebab ramai orang lupakan akan tanggungjawab ini. Ketika malaikat bertanya kepada kita, siapa saudara kita? Bolehkah kita kata sekalian orang Islam saudaraku? Mampukah kita jawab sedemikian? Masa dalam hidup ini kita pentingkan diri kita. Tuan-tuan, Rasulullah tak pernah pentingkan dirinya. Tuan-tuan, sahabat Nabi tidak pernah pentingkan dirinya. Tuan-tuan, Islam ini tidak mengajar kita mementingkan dirinya. Sebab itu perkataan ummati, ummati, ummati mengajar kita pada satu skop yang lebih besar. Jika kita tidak mampu menyelesaikan masalah ummah ini dengan harta kita, dengan segala usaha kita, jangan kita lupakan Allah.
Kerana dialah sebaik-baik penolong dalam hidup kita. Kerana dialah sebaik-baik pendamping kita, iaitu Allah. Jangan kita lupa kita ada Allah. Jangan kita lupa kita hamba Allah. Jangan kita lupa kita ini milik Allah. Saya akhiri akan majlis ini dengan satu perkataan pada pagi ini. Janganlah tinggalkan Allah. Janganlah tinggalkan Allah. Jangan sekali-kali kita meninggalkan Allah Rabbul Izzah. Dan jangan sekali-kali kita melupakan Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan, setakat ini saja pertemuan saya dengan tuan-tuan. Minta ampun dan minta maaf pada semua akan ahli qaryah yang hadir pada pagi ini. Jika apa yang tuan-tuan maksudkan tidak sampai kepada tuan-tuan, kami sangkakan orang ini orang alim, rupanya tidak ada ilmu yang keluar daripada mulutnya. Saya minta maaf sebab saya bukan orang alim, tetapi saya adalah saudara tuan-tuan dan keluarga se-Islam tuan-tuan. Dan saya datang ini kerana saya ingin melihat keluarga se-Islam saya disandakkan. Saya bukan datang untuk mengajar tuan-tuan, tapi saya datang untuk mengenali keluarga saya. Saya datang ini, saya ingin melihat pangkat ayah saya. Saya ingin melihat akan abang saya. Saya ingin melihat pangkat adik dan anak-anak saya. Saya ingin bertemu dengan seangkatan keluarga saya disandakkan ini. Kerana apabila kita bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah, maka besok ingatlah satu janji daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala orang lain semua panas, tatkala orang lain bermandikan peluh di yaumul mahsyar, kita dalam keadaan mendapat naungan arasy Allah. Yauma la zilla illa zilluhu. Pada saat itu tidak ada naungan melainkan naungan arasy Allah. Apa yang saya buat agar saya mendapat naungan daripada arasy Allah di yaumul akhirah? Tuan-tuan, mudah-mudahan kita sama-sama berada dalam naungan arasy Allah di yaumul akhirah. Mudah-mudahan dengan majlis kita yang tidak seberapa ini daripada insan yang bodoh ini datang ke tempat tuan-tuan, Allah memberikan kita keredaan dan Allah sentiasa pimpin kita kepada jalannya yang lurus. Dan mudah-mudahan kita berharap kepada hadrah Allah. Allah tidak akan meninggalkan kita di dunia dan di akhirat. Dan Allah terus pimpin kita menjadi hamba yang baik. Dan Allah sentiasa mendengar perkataan kita. Saat kita susah, Allah selesaikan masalah kita. Saat kita dalam keadaan yang terlalu lemah untuk bangun menghadap ke hadrah Allah, Allah sentiasa memberikan kita kekuatan. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.